Tak, kau tahu. Aku jalan tadi kan. Asal aku turun bawah macam kekel balik ah. Oh, ni roundabout tu. Ha, betul. Dia cuak sendiri. Tunggu. Mana? Licin, bhai. Licin. Itu you guys discuss pasal itu servis ke? Harga servis. You know how much the servis are? Pasal tiga ni. Kita lelaki ni ada dua je. Telur, right. Jadi kalau tak ada right, tinggal telur je. Behold the king. The king of kings. On your knees, dog. From the place where the traitor lost both his name and his face. Through the halls and the corridors, stinking in blood, he tasted his grin and it tasted good. The king took his head, left him broken and dead.